Cece ambil gambar mak dia. Hai. Gelap gelemai, bukan gelemai. Oi. Dalam Arab ni. Mata cakap, we here now in. Ha? Cakap lah, we here now in Cameron Highland. We here now in. We here now in. Orang kata suruh cakap, we here now. We here now. We here now in Cameron. Vision naik. Vision naik. Kita naik. Naik sampai atas tu. To get up there. Sekejap. Adik. Adik lepas ni Amir. Huh. Yay. Some more to go. Kita naik sampai atas tu. Satu. Che. We're here at the top now. Pasti kita masuk situ. But it's here. We got mushroom soup. Strawberry tart. Toast, strawberry tea, peach tea, halas, and the view. Hidup dengan content creator ni. Look at the view, guys. Wow. Rasa macam beli yogurt. Masuk. Shopping. Mak Tok shopping.
jadi macam rumah smoke house. Nanti nanti buat apa pula? Cici. Lagi dia petik. Kita nak try makan dekat that cafe up there. Tak tahu lah makanan apa dia jual. Strawberry pancake. Negative vibe. Manis. Sedap lah. Tak manis sangat. Tapi dia punya jam dia manis. Haa. Bila kena jam dia manis. Tapi sedap. Tak rasa. Dia punya ni sedap. Tak rasa. Kita tengah mandi lah. Apa? Jam tu tak rasa cak ubat. Susu semua sedap. Rating? 2/10. 4/5. 8/10. Hi again. Okay. So right now kita orang dah nak balik rumah, but making a pit stop at the macam kedai-kedai untuk beli sayur whatnot. But yeah, tadi we went on like a bazaar dekat belah atas, and we got a few things. So as you seen, we got this. Apa yang tadi? Jagung cheese tu kan? So you got that. Lepas tu after habis makan tu, we also of course kena beli the tea. And then we brought home some of the scones. Lepas tu tadi singgah kedai dessert tu, so we got two desserts. So we got this one. Dia strawberry cake macam tu. Ha, ada cream cheese, sorry cream. Lepas tu ada strawberry on top. Lepas tu dia punya layered strawberry cake. This is the second one. Ha, dah menitik-nitik dah sebab it was in a chiller kan. So bila dah biar dalam kereta dia jadi macam ni lah. So belah atas ada strawberry, mango. And dia punya cream. Terus ada dia punya cake layers. Sedap ke? Sedap gila. Beli banyak ke? Banyak. Bye. See you guys in the next vlog.